Okey, kita sambung balik projek restorasi kita ni, Bulldog. Ini barang-barang yang saya akan gunakan untuk restorasi bahagian stem. Okey, kita ketepikan dulu pertama, kita buat kemudian. Ni stem pada sebatang Pi Estate. Biasalah, kritikal dia di bahagian hujung tak sempurna. Color dia pun mostly ebonite. Dia akan keluar dia punya sulfur dia. Dan kertas pasir beberapa grid lah. Biasa saya gunakan 3 grid dan juga menggunakan teknik wet sanding untuk second phase and third phase. Dan ni lighter ni saya beli kat Brazil lah itu. Lighter ni gunanya untuk kita panaskan bahagian stem yang tak sempurna tu, yang lekuk-lekuk. Kalau nasib baik, sebab panas tu dia akan timbul balik dan rata. So sanding kita akan tak banyak sikit lah. Tapi hati-hati, jangan sampai terlalu panas, nanti rosak stem. Dan ada juga file KK yang kecil ni, kedai DIY RM2-3. Quite handy lah, bagus. Dan ada gum. Ni gum saya beli di eBay untuk tampal stem. Bahagian yang cacat tu tambah sikit. Tapi ada kisah di sebalik gum ni yang saya pernah kena dulu kan. Kisah sedih. Hati-hati bila guna gum ni, sebab dia cepat sangat keras. File ini untuk kita bentukkan stem balik. Dan last ni saya beli dekat kedai DIY RM2. Ini untuk kuku. Okey, sekarang ni kita buat proses tampalan. Sebab pada stem ni ada sikit lekuk di bahagian dia punya button. So kita tampal bahagian yang kita nak repair. Dan ni ramuan rahsia saya, tak rahsia lah. Sodium bicarbonate. Ini wife saya punya ni. Sebab saya tak ada accelerator punya glue untuk cepatkan dia punya proses nak jadi keras tu kan. So saya guna DIY method. Memang bila kena benda alah ni, dia jadi cepat keras. Okey, ni proses saya panaskan stem tadi. Just untuk jadikan satu SOP lah biasanya. Ada masa dia tak jadi pun, tapi ada masa dia boleh jadi cantik. Inilah rupa dia bila tampal, nampak comot sikit. Dan di sinilah gunanya file-file yang kecil ni, mudah nak pegang. So kita gosok dulu, bagi dia rata sikit. Tapi tak semua saya record lah, panjang sangat proses dia tu kan. Ambil masa sikit bahagian ni. Dan inilah secara kasarnya dia punya rupa. Dah ada balik. Kalau siapa pernah follow video ni, dulu dekat button tu dia ada satu chip yang hilang lah. Bahagian button tu dah penuh. Okey, ni untuk kira bagi lebih licin lagi, saya pakai tadi yang ni guna untuk kuku kot. Yang orang perempuan guna kan, untuk asah kuku tu. Sebab dia tak adalah kasar sangat, dia punya grid tu. Dan lepas tu barulah saya masuk dengan kertas pasir lah. Ni grid pertama, saya rasa saya guna ni 400 kot. Sebab saya tak nak kasar sangat. Untuk projek ni saya guna 400, 800, 1200. Saya main hentam saja. Macam ni bila kita gosok, dia akan keluar kuning-kuning dan akan mengambil masa yang lama lah dalam proses ni. Okey, sekarang dah siap. Wet sanding 3 stage. Dapat kita tengok dah bersih. Kalau ada pun scratch halus-halus, nanti bila kita polish dengan highlighter dia akan hilang semua. Dan button pun dah ada sekarang ni, cantik. Okey, nanti kita sambung dalam bahagian seterusnya di bahagian stamal.